Makcik berapa makcik? Ni 15 ribu lah. Ambo makcik kita ni orang Terengganu mari jauh ni nak ke nak makcik. Warna mahal sangat. 15 ribu mahal apa? Makcik nak bela kat dia susu 3 lori makan darah dulu. Faham tak? Dia bilang sampai 15 ribu. Ini menyusahkan. Kalau dia tu orang beragama, terjadi fitnah. Kalau dia tu guru orang, kalau dia ustaz, kalau dia al-hafiz, kalau dia orang warak, kalau dia orang lebar, rugi tak? Rugi anak mau. Iza ja'akum man tardawna dinah fazawijuh. Nabi kata, bila datang seorang laki-laki, nak anakmu, dia ini orang yang comel agamanya. Fazawijuh. Walaupun pakai Honda Cup, pelik rayok belakang. Faham? Tapi dia, tardawna dinah agamanya comel. Jangan we jadi fitnah di muka bumi. Nak, dah boleh nak letak mahal. Perempuan itu pandai, serba-serbi. Berapa makcik? 20 ribu. Awak mahal? Hai, hafal Quran 30 juzuk. Sahih Muslim ingat dalam dada. Matan Alfiyah Ibnu Malik kau long licin. Faham tak? Ha. Ingat pula Minhaj Imam Nawawi. Pandai masak Jepun, boleh masak Sepanyol. Boleh masak Melayu, Western, chicken chop, chop cangkoi, semua boleh. Boleh jahit baju, baju Melayu, teluk Belanga, teluk Bahang, teluk Beringgi, boleh belakang. Boleh buat songkok, boleh buat selendang, ya hana-hana, semua pandai. Nak? Ha, barulah. Comel pula, hidung macung, lesung pipik, double. Kulit putih, kemerahan, leher jinjang, tumit merah macam strawberry. Patut 20 ribu, betul tak? Rajin pula, hormat suami. Nak? Haa. Okey tak 20 ribu? Okey ya? Ni ni ngaji Quran tak pandai. Ingat siapa kat ter. Alik berter. Alik berter. Lepas tu Q ke Q? W. Tak ingat. 20 ribu alik berter dah habis. Baca Quran macam asal kat tulang. Maliki yaumiddin. 20 ribu. La ilaha illallah. Nak? Ah, jadi jangan. Bukan tak boleh mahal. Biar padang patut dengan harga. Saya nak jual kacir sebuah ni. Pasal pakar lah mana beli tahun 89. Nak jual lah pasal nak ambil kereta lain pula. Nah, saya tak beki tapi rosak sikit-sikit awak beki sendiri lah. Berapa nak jual? Gini lah saya pasal awak bukan orang lain. Pok belakang saya. Gini lah 160 ribu. Hoi gila kacir 160 ribu. Nak? Tak padang ke barang. Nah, nak jual 160 kereta benda. Oh Mercedes tahun 2007. Okey ya. Nak? Ha ni jok. Anak tak masuk tak pandang. Nah, buat kari tak pandai, gula tak pandai, nasi goreng tak jadi. Pandai makan kedarah, Facebook. Makan kedarah, Facebook. Nak, 20 ribu. Rugi tak niaga? Haa, tu kata. Masalah kalau orang jahil tak apa. Ayuh tu guru. Anak 30 ribu. Alah berat, nanang. Ayuh ngaji kitab, sampai penuh guni. Anak 15 ribu. Astagfirullahaladzim. Nak, nah, ikut hang lah nak bayar berapa-berapa pun. Hang sayang kat dia, hang bayar banyak. Hang tak berapa sayang, bayar sikit. Ni bakal jadi bini hang. Bila ikut pandai gitu takkan. Lagu ginilah. Dia, pakcik kata ikut saya. Ginilah. Tiga kupang. Takkan kata gitu. Nak? Ada-ada orang lah. Neh? Ha, jadi jangan. Selagi mok. Jangan duduk sangat-sangat nak. Duit-duit mas kahwin. Bukannya belanja gini. Pasal banyak mok kontrol. Nak? Ha, mas kahwin ke hantaran itu mok kontrol. Siapa hadiah pengantin? Mak nak kau. Yang kahwin anak dia. Haa, oh, suruh buka hadiah. Eh, buka dah hadiah bila? Nak buka mak nak tengok eh. Tak boleh buka lagi mak. Saya kawan-kawan sekolah nak main pergi esok. Nak tengok dalam kotak semua. Loh, sampai tak boleh buka mak ni. Tak tengok mak tak tengok. Menangis. Nak tengok hadiah siapa menangis. Bengong punya mak. Bila buka pula. Tengok pinggang. Oh, comel pinggangnya bagi kat mak lah. Mak. Buka pula kipas angin. Oh, bilik mak kipas angin tu slow dah. Lenggang-lenggok. Bagi kat mak. Mak pula kipas angin. Lala ambil ke mak semua. Satu trailer bagi ke mak. Ini ramai berlaku dalam masyarakat. Hadiah ambil ke mak. Honey ambil ke mak. Semua ambil ke mak. Yang senang mak tu kahwin lain lah senang. Nak? Ah, biar dapat hadiah banyak. Jadi bukan nak kata orang sini Bukit Mertajam orang Matang Pau. Ni orang lain ni. Sungai Petani, Taiping pun semua.
Nih, bukan orang sini. Jadi ingat, dalam bab perkahwinan, baliklah kepada sunnah. Seperti mana kita nak agama, kita nak negara kita balik kepada sunnah. Bukan saja politik balik kepada Rasulullah, tetapi dalam bab agama, dalam bab pernikahan, muamalat seumpamanya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام